Seperti yang telah diterangkan di awal kelas kita tempoh hari, pelajar dikehendaki menghantar 2 minit mesyuarat yang menunjukkan bahawa pelajar seolah-olah telah bermesyuarat untuk melaksanakan sesuatu agenda ataupun untuk membuat sesuatu projek. Minit mesyuarat tersebut perlulah dibuat secara berkumpulan, memadai untuk menghantar 1 minit mesyuarat untuk satu kumpulan, dan setiap kumpulan maksimum boleh dianggotai oleh 3 orang pelajar. Oleh itu, sekurang-kurangnya 2 orang atau 3 orang pelajar di dalam satu kumpulan. Ini adalah contoh format minit mesyuarat. So, selalunya kita akan letakkan agenda minit mesyuarat sebagai tajuk minit mesyuarat. Kemudian kita akan letak bilangan tahun, bilangan yang keberapa mesyuarat tersebut di dalam sesuatu tahun. Kita tulis juga tarikh mesyuarat, masa mesyuarat dan tempat mesyuarat. Dituliskan pengerusi yang bertanggungjawab mempengerusikan mesyuarat. Bilangan kehadiran, sebaiknya kita tulis kehadiran berdasarkan nama, kerana ini akan memberi hitam putih yang lebih baik terhadap bilangan ahli ataupun siapakah yang telah turut serta di dalam mesyuarat tersebut. Kemudian sekiranya mesyuarat menjemput beberapa ahli yang bukan daripada anggota kumpulan ataupun anggota kumpulan tersebut, kita boleh letakkan nama mereka di sini. Sekiranya ada ahli yang tidak hadir, bolehlah kita turut menulis di sini bilangan tidak hadir, siapa yang tidak hadir untuk mesyuarat tersebut. Selalunya ia akan dimulakan dengan ucapan daripada pengerusi, mengucapkan terima kasih kepada mereka yang hadir dan sebagainya, menjelaskan agenda mesyuarat, kita perlu untuk mencapai kata putus apa, untuk mencari apa dan sebagainya. Kemudian, seperti yang saya minta, minit mesyuarat ini perlulah dihantar dua minit mesyuarat yang berbeza, dengan beranggapan bahawa minit mesyuarat yang kedua seolah-olah telah memutuskan atau telah membincangkan keputusan minit mesyuarat yang pertama. Oleh itu, di dalam minit mesyuarat yang pertama, sekiranya ini adalah benar-benar mesyuarat yang pertama untuk sesuatu agenda, selalunya tidak ada pengesahan minit mesyuarat yang lalu. Untuk minit mesyuarat yang kedua, barulah ada pengesahan minit mesyuarat yang lalu, kerana minit mesyuarat yang pertama akan dibacakan sekali lagi di dalam mesyuarat yang kedua untuk disahkan oleh ahli yang hadir. Kemudian untuk minit mesyuarat yang pertama, selalunya tidak ada perkara-perkara berbangkit, tetapi adalah perkara-perkara yang dicadangkan. Oleh itu, kita menulis apa proposal ataupun cadangan yang perlu kita buat. Mungkin tidak boleh diputuskan segera di dalam mesyuarat. Contohnya kita bercadang untuk membuat jualan di Pesta Kongo UTM. Mungkin ada pihak ingin menjual pizza, tetapi kita perlu melihat apakah kosnya dan sebagainya. Oleh itu, kita tulis di sini cadangan untuk menjual pizza, kos berapa, keuntungan kemungkinan berapa dan sebagainya, dan tindakan oleh orang yang memberi cadangan. Mungkin juga ada pihak lain yang mencadang untuk menjual mi goreng. Jadi kita letakkan cadangannya dan sebagainya dan tindakan oleh orang yang mencadangkan tersebut. Di dalam minit mesyuarat yang kedua, barulah dimulakan semula mesyuarat, perkara-perkara dalam pengesahan minit mesyuarat yang lalu. Bolehlah kita letakkan bagi mereka yang mencadangkan pizza, katakan di sini. So, mereka boleh menerangkan dan melakukan tindakan dan sebagainya. Oleh itu, kita boleh luluskan atau tidak sama ada kita ingin menjual pizza ataupun kita ingin menjual mi goreng. Sekiranya telah ditetapkan untuk menjual pizza, oleh itu, kita seolah-olah mesyuarat telah bersetuju untuk menjual pizza di Pesta Kongo. Saya rasa para pelajar telah biasa melihat minit mesyuarat. Oleh itu, diharapkan para pelajar juga boleh membuat self-study daripada pelbagai sumber dari internet dan sebagainya untuk menulis minit mesyuarat, satu bilangan 1 dan 2, dan diserahkan sebagai assignment yang membawa markah sebanyak 20%, saya kira.